kami telah pun mendaftarkan Muda Malaysia, Malaysian United Democratic Alliance Muda, dalam bahasanya Ikatan Demokratik Malaysia, yang akan kita panggil Muda ataupun Muda Malaysia. Muda ini bukan sahaja sekadar umur. Muda ini mewakili semua lapisan masyarakat, tidak kira faktor umur, agama, bangsa. Muda itu lebih daripada segi fahaman, ideologi, idealisme, perjuangannya yang betul-betul inklusif bagi semua. Muda ini akan jadi parti yang membela bangsa dan agama, dipimpini oleh majoriti anak muda dan policy focus, iaitu lebih kepada jalan penyelesaian kepada masalah-masalah negara sedia ada. Muda akan dikepalai oleh rakyat Malaysia yang datang daripada pelbagai lapisan masyarakat. Ada CEO muda, ada cikgu-cikgu, ada civil society leaders, ada doktor, ada petani muda yang telah pun berjaya untuk secara disruptif dalam industri ini atau sendiri. Mereka telah pun membuktikan kemampuan dan kebolehan diri mereka, dan kini mereka ingin berkhidmat kepada masyarakat semula. Kebanyakan daripada mereka ini pada peringkat awal gajinya jauh lebih tinggi, tetapi sanggup meninggalkan kemewahan, pangkat, kedudukan untuk bersama dalam perjuangan untuk betul-betul membawa politik baru, politik muda, dan tidak lagi terkongkong dengan politik lama, politik tua yang akhirnya menyebabkan negara kita sukar untuk maju ke hadapan. Butiran lanjut akan kami maklumkan kepada media secara berperingkat. Lagi sekali kami mengucapkan terima kasih